Ade di sini. <laughs> Okey, saya nak ulas sedikit mengenai satu artikel di dalam Astro Awani uh, mengenai uh, PRN uh, Sabah ke-17 yang akan berlangsung pada 29 November ini. Uh, 15 hari bulan adalah tarikh uh, penamaan calon. Jadi dalam Astro Awani itu ada uh, menyatakan yang ada satu gelombang hitam. Uh, wow, uh, pakai semua pakai baju hitam lah, gelombang hitam. Uh, di mana mereka ini adalah uh, you know calon-calon uh, bebas uh, di mana mereka akan bertanding 17 kerusi ya uh, di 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 Sabah wow terbaik maknanya calon-calon uh, bebas ini mereka tidak terikat uh, dengan mana-mana parti uh, tidak terikat dengan kongkongan mana-mana parti maknanya mereka tidak perlu uh, you know selari ya uh, dengan kehendak parti yang bertanding uh, di PRN ke-17 nanti. Kita sudah maklum di Sabah ini banyak parti ya uh, yang akan uh, menawarkan diri uh, dalam PRN uh, Sabah yang ke-17. Uh, PH ada, uh, uh, BN ada, JRS ada uh, dan parti-parti kecil yang lain dan juga calon-calon bebas. Tapi yang menariknya kali ini tuan-tuan, uh, calon-calon bebas ini mereka membentuk uh, satu gelombang satu gerakan yang dipanggil baju hitam. Maknanya mereka bersama-sama mempunyai you know visi dan misi yang jelas untuk membawa politik Sabah ke satu dimensi baru. Maknanya kalau dulu calon bebas ini mereka bergerak secara sendirian. Tetapi sekarang ini calon-calon bebas ini mereka bergerak Uh, dalam satu gerakan uh, tapi bukan uh, gerakan yang mempunyai uh, uh, you know uh, uh, tetapan uh, uh, macam you know GRS uh, itu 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 uh, satu gerakan uh, yang mana juga menggabungkan kerusi-kerusi uh, bukan menggabungkan parti-parti politik yang kecil uh, macam jugalah macam PH uh, dia ada parti dia kan PKR, Amanah, DAP jadi saya memang uh, tertarik uh, dengan konsep ini. Kalau dulu orang mengatakan calon bebas ini tidak ada hala tuju. Uh, calon bebas ini hanya you know, hanya nak uh, nak menghabiskan duit deposit mereka. Tetapi uh, melihat kepada uh, sentimen uh, uh, politik semasa sekarang, calon-calon uh, bebas ini memainkan peranan yang besar di dalam gabungan. Kalau kita sedia maklum Uh, setiap parti tidak akan mendapat uh, kerusi uh, dominan uh, Mereka tidak boleh menubuhkan kerajaan uh, dengan parti mereka saja eh. Mereka harus uh, menjemput uh, ataupun bergabung uh, dengan parti-parti yang lain Jadi uh, bebas ini mereka akan memainkan peranan yang besar uh, Dalam you know dalam menentukan pembentukan kabinet eh, pada PRN yang ke-17 ini eh di Sabah. Eh, kita sudah maklum eh, gelombang hitam ini bagi saya mungkinlah itu ada apa nama tu eh, Justice Fauzara. Eh mungkin eh, mereka juga akan menggunakan isu ini Justice Fauzara, eh, isu Musa Aman, eh, eh, Isu GRS yang terbalik dengan isu rasuah, eh, rasuah perlombongan. Uh, dan isu-isu uh, yang lain yang mana warisan uh, uh, BN uh, semasa mereka memerintah dulu lebih-lebih uh, lagi BN uh, yang memerintah selama 34 tahun mereka gagal uh, menyelesaikan tiga asas utama iaitu air uh, uh, jalan raya uh, dan elektrik kita sudah maklum uh, BN juga berjanji uh, sekiranya mereka diberi Mandat mereka akan menyelesaikan perkara ini dalam masa satu tahun Wow Wow Terbaik eh? Begitu juga dengan warisan eh? Satu tahun Dan juga warisan mengatakan dia juga akan uh, Menyediakan peluang uh, pekerjaan Peluang uh, uh, Pendidikan uh, Untuk lima puluh ribu graduan Jurutera Di Sabah Wow Lima puluh ribu Lepas tu nak kerja mana Lima puluh ribu lepas tu nak kerja mana Okey jadi saya melihat gabungan baju hitam ni gelombang hitam ini mereka terdiri daripada orang baru ada juga bekas ahli politik yang umur mereka di bawah 50. Okey baru-baru ini tuan-tuan kita mendapat berita lah yang cukup hebat di New York Zohran Mamdani seorang anak muda yang berumur 34 tahun yang memenangi eh pilihan raya Datuk Bandar New York kita sedia maklum yang Zohran ini apabila dia menawarkan untuk menjadi uh, Datuk Bandar, masuk pertandingan, pada ketika itu umur dia 29 tahun tuan-tuan. Dan dia pada permulaan poll itu dia hanya 1%. Tetapi apabila dia menang, dia menang dengan a very significant vote. Tapi kalau kita tengok uh, Zohran, dia dah branding diri dia 5 tahun. Eh. Dia tidak menggunakan dana dari mana-mana orang daripada pemimpin ataupun parti-parti uh, uh, dia dapat menggerakkan uh, volunteer uh, yang sebanyak 92000 uh, dalam kempen grassroots mereka. Jadi apa yang saya nak cerita dekat sini ialah uh, kita nak calon-calon uh, muda, calon-calon uh, baru yang you know yang tidak ada kepentingan uh, dengan dengan mana-mana parti tetapi apa yang mereka buat 5 tahun dulu. Ah ha, ini ini yang saya kata tadi ni, kemenangan Zohran Mandani ini aa, memberi impak eh maknanya kalau betul calon-calon eh, muda ini ingin eh memberi sesuatu atau memenangi sesuatu kerusi, mereka harus buat pada awal Maknanya menggunakan media sosial, eh pergi sendiri tanpa mengharapkan dana-dana daripada uh, you know syarikat-syarikat besar, eh daripada pemimpin-pemimpin yang you know mungkin ada kepentingan. Ah ha, jadi Inilah yang saya nampak di Sabah. Memang pengundi-pengundi muda mereka nak sesuatu kelainan tuan-tuan. Tetapi kalau kita melihat calon-calon yang ditawarkan, adakah mereka telah buat sesuatu ah 5 tahun yang dulu? Maksudnya, mereka dah pergi ke bawah, kenalkan diri mereka, you know dalam media sosial, berjumpa rakyat sebanyak mungkin di kawasan mereka. Dengan cara, uh, you know, uh, bukan nak menawarkan duit, eh? bukan nak menawarkan uh, uh, projek-projek. Eh? Maknanya... dalam lima tahun itu mereka berjumpa dengan rakyat, mereka menerangkan misi mereka. Apa yang mereka nak? Eh? Apa pun duduk di kawasan itu nak? Eh? Mereka nak apa? Eh, daripada wakil rakyat yang mereka nak pilih itu yang Zohran Mandani buat. Ha, jadi bagi saya, ialah. Ha, Memanglah semua orang nak menjadi you know calon-calon muda ingin mengambil advantages daripada pengundi muda yang mengatakan mahukan perubahan. Dan satu lagi saya juga melihat pengundi-pengundi muda di Sabah. Mereka ini dari terdiri daripada golongan mana? Golongan berpelajaran, golongan yang tidak ada pelajaran, demografik daripada kawasan-kawasan Sabah ini besar tuan-tuan eh? -tuan. Di bahagian timur tu kebanyakannya Daripada Filipin eh? orang, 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 orang Bugis Di sebelah barat ini Orang Kadazan Jadi banyak itulah Sabah ini dia Etnik dia banyak eh? Dan mereka melihat ke kepopulariti uh, Seseorang pemimpin itu Untuk mereka pilih lah dan apapun ya, saya ada juga melihat ada satu komentar yang mengatakan yang parti bebas ini bukan parti bebas calon bebas ini mempunyai potensial eh, untuk memenangi eh, beberapa kerusi kalau mereka menang 10 kerusi pun tuan-tuan mereka adalah penentu eh, penentu kepada apa penentu kepada pembentukan kerajaan Sabah yang baru itu yang saya kata tadi tu cukup unik cukup unik dan eh, sekiranya gabungan calon-calon bebas ini memenangi kerusi melebihi daripada parti yang ada. Ha, sebagai contoh parti PKR. Eh. PKR pun dia bertanding dalam contohnya katanya 13 tapi mereka ini bertanding 17. Sekiranya calon-calon bebas ini memenangi semua kerusi yang mereka tenangi 17 melebihi parti PKR ataupun parti yang lain, wow, ini memberikan petanda yang momentum ya eh, gabungan calon-calon eh, bebas ya eh, ini boleh digunakan pakai. Di mana? di Semenanjung Malaysia ha, pada PRU yang ke-16 nanti wow ha? menarik ha? dinamik politik Malaysia sekarang cai cai cai